Assalamualaikum, hai, kita jumpa lagi. Alright, dalam video kali ini kita terus react lagi video-video berkaitan dengan K-series. Okay, jadi bagi anda yang belum subscribe channel Jamal MA, anda boleh subscribe supaya anda sentiasa update dengan video terkini. Dan saya sedang react satu video lagi, tentang masih juga tentang PAM, tetapi ada cerita lanjut lah tentang PAM kan. Okay, jom kita tonton. Bismillah, apa yang ada. Okay, hari itu kita sudah bincang pasal ni kan. Okay. Bukan juga bincang lah, tapi kita sudah jumpa kan info pasal ni. Okay, dia plug, dia pasang white tape sana ataupun pipe tape ataupun seal tape kan. Alright. So ni dia cover. Dia pasang cover. Sebab tu kita pakai 10 mm. 10 mm tu dia cun-cun. Okay. Okay, torque 8.7. Okay, 8.7 bit. Alright, ini yang detail lah. Okay, bagi engine K20Z, okay, kalau K20A mungkin tiada masalah. Tetapi untuk engine K20Z perlu plug tadi tu, okay, dan perlu plug lah oil apa ni, tempat laluan minyak engine tadi kan perlu plug, dan juga perlu potong yang ni supaya dia fit. Okay, ini untuk blok engine K20Z saja, FD2. Okay, kalau engine K20A, sekarang blok saya engine K20A, maknanya tidak perlu buat benda ni. Okay, sebab tu engine saya dulu saya tidak buat ni. Rupanya ialah blok K20A memang fit. Okay, kecuali blok K20Z. Okay, okay, dia macam tu. Tapi saya rasa dia potong ni agak tinggi lah. Tapi tidak apa, yang penting dia fit. Okay. Okay, kuatkan bolt, torque 16 feet lbs. Okay. Sini 8, sini 16. Okay, dia berbeza tu sebab size bolt tu dia tidak sama. Okay, untuk ini 8.7 pound. Okay, ini chain guide. Okay, pasang sana. Okay, 8.7, saya ingat semua 8.7 lah. Okay. So okay, kita sudah settle tentang ni. Jadi kita cari pula tentang oil pan. Okay, saya rasa perlu saya kongsikan juga tentang oil pan. Okay, kita jumpa satu video tentang oil pan. Jom kita tengok. Okay. Tentang oil pan ni, okay, ada dua jenis K-series ni. Untuk yang previous model ataupun early model lah, model awal K20 kan, K-series, dia punya apa ni, oil pan tu dia macam ni, hitam dan dibuat daripada besi. Okay, ini biasanya engine yang ada oil pan gini, tapi tidak semualah kan. Dia tidak ada dia tidak ada balance shaft. Okay, dan dia sangat rendah. Okay, sangat rendah. Macam K20A, okay, begini dia punya oil pan. Tetapi untuk okay, jika anda perhatikan sekarang ni, okay,
ada dua jenis oil pan. Okay. So yang hitam ni adalah oil pan K20A ataupun model awal K20 K series. Okay. Dan di sebelah kanan ini, okay, adalah oil pan K series yang latest model. Okay, biasanya K20Z akan pakai, K20Z ni termasuk engine FD lah. Okay, akan pakai oil pan macam ni. Okay. So kalau K20Z, okay, kemudian kita buang dia punya balance shaft, kita akan pakai dan kita, okay, K20Z kita buang balance shaft dan kita pakai oil pan yang ini, original ataupun standard oil pan K20Z, kita akan pakai minyak hitam 4.5 minima 4.5 sehingga 5 liter. Banyak kan? Okey, untuk blok K20Z, okey, FD2, kemudian anda pakai tanggalkan balance shaft, kemudian anda pakai oil pan yang hitam ni, okey, anda akan pakai kuantiti minyak hitam yang standard. Berapa tu? 4 poin berapa tu? Okey. Standard lah, standard. Saya pun sudah lupa berapa standard ni, sebab saya pun lama sudah tidak pakai ukuran standard FD2. Okay, semenjak saya buang balance shaft. Okay, kenapa begitu? Cuba perhatikan yang ini. Ini adalah oil pan K20A ataupun K20 ataupun K series yang first version. Yang ini adalah yang latest model K20, K20Z. Okay, ini K20A, K20Z. Jadi yang ini tiada balance shaft. Yang ini ada balance shaft. Okay, so kalau kita tengok ini pun tidak dalam. Okay, dia agak rendah berbanding yang ni, dia agak dalam. Kenapa dia dalam? Sebab dia ada balance shaft. Okay, balance shaft ni dia akan ambil ruang. Semasa ada balance shaft, contoh semasa ada balance shaft, minyak tu di atas. Minyak tu di sini semasa ada balance shaft. Okay, tetapi setelah kita tanggalkan balance shaft, minyak tu dia berkurang dan pump tu dia tidak boleh capai, dan dipstick kita pun tidak dapat ukur di tempat yang sepatutnya. Dipstick kan minyak sepatutnya di tengah-tengah kan ukuran dipstick. Okay, so kita terpaksa lebihkan minyak hitam. Okay, minima 4.5, barulah dia minyak, ukuran minyak hitam di dipstick tu barulah cukup, baru ngam. Okay, so jika anda faham prinsip Archimedes, anda akan faham benda ni. Okay, mana lebih bagus? Okay, oil pan K20A ataupun oil pan K20Z. Okay, kalau saya, oil pan K20Z lebih eloklah, lebih bagus. Sebab kita boleh masukkan kuantiti minyak yang lebih banyak. Kemudian kalau kita pasang oil cooler pun tidak ada masalah. Sebab minyak enjin kita banyak kan. So yalah, kalau kita pakai oil cooler ni, kita perlu pasang housing jauh kan, kemudian daripada oil pan, housing, kemudian ke oil cooler unit, kemudian kembali semula ke oil pan. So perjalanan dia agak jauh dan dia akan ambil beberapa liter minyak. Jadi dengan menggunakan oil pan K20Z ni, kita tidak akan mengalami kekurangan minyak lah. Okay, pump tu dia tidak akan mengalami kekurangan minyak semasa dia menyedut. Okay, sentiasa cukup. Berbanding dengan K20 oil pan K20A, okay, minyak sedikit. Dan okay, oil pan yang ini, okay, dia besi. Dan K20Z punya tu aluminium. Yang ini pun dia agak rendah daripada permukaan, agak tinggi. Okay, agak jauh jarak dia daripada permukaan jalan sebab dia rendah kan, tidak dalam. Tetapi kalau K20Z tadi, okay, dia dalam dan dia sangat dekat dengan permukaan jalan. So kalau terlampau rendah bahaya juga kan. Tapi so far selamatlah, kereta saya pun rendah juga. Okay, ini pakai magnet. Okay, okay, dan sebenarnya oil pan ni dia ada dua.
Dia ada dua kategori. Satu dry sum, dan satu lagi wet sum. Okay. Jadi untuk kali ini sampai sini saja dulu. Okay. Video yang apa nih? Sebetulnya video ini panjang, tapi penghujung video tuh dia rosak, jadi sepaksa cut dan buang lah. Oke, dan saya akan sambung lagi di video akan datang. Oke, terima kasih karena menonton. Jangan lupa terus support channel Jamal MA, subscribe channel Jamal MA, like video and share. Assalamualaikum, bye bye.